Stop. Sini lah, sini. Apa ni? Mana boleh parking kat sini? Kat sini tempat parking untuk unta saja. Bagi kenguru. Apa pakcik? Saya ni pemain bola tu. Gaduh. Gaduh, tak boleh parking sini. Tak boleh. Tak buat. Gaduh duduk situ. Duduk kat situ. Tak parking sekarang. Duduk sini balik. Ah, kat situ. Ada sini, sini. Saya ni bola pakcik. Gaduh situ. Kat sini tak boleh parking. Kenapa ni cik? Kat sini tak boleh parking. Aku dah cakap tak boleh parking. Pakcik marah saya ke? Saya tak marah awak, saya marah dia salah parking. Pakcik tak tahu kah? Pakcik ni jantan dayus. Dayus. Saya bukan bodoh. Saya bukan bodoh. Pakcik. Dah mati ke dia ni? Ya, mati dah. Senang kerja. Samad, panggil mayat dia. Baby.